Ah, lock sikit, drag ni. Eh, jangan bagi kendur, jangan bagi kendur gulung. So ni, patin ni. Patin ni, patin. Oi. Mau buka ni. Arif, buka ni. Jaring ni, jari ikan ni Arif. Tangguk. Main dia. Main. Jangan pasal. Main ni. Main dia. Jangan pasal. Layan. Layan. Patin ni. Bila dia slow gulung. Panjang ke, Man? Panjang lagi, Man. Tarik, Man, panjang ni. Jangan kendur je, jangan kendurkan eh. Alamak, tali apa luat tu, Man? Man, buang Man tali ni. Pacu. Pacu, jangan kendurkan. Jangan kendurkan. Pacu. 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 Gunung Pacu. Yang ni pegang ni.